Pesanan kita ke Sarawak Bumi Kenyalang antara fokus hari ini ialah mengenai industri perkayuan Sarawak. Perinciannya bersama rakan penyampai Buma Win. Silakan Buma. Baik dia. Penggiat industri perkayuan Sarawak digesa untuk menghasilkan produk bernilai tinggi seperti biojisim. Timbalan Premier Dato' Ammar Awan Tengah Ali Hassan berkata permintaan terhadap biojisim sebagai sumber tenaga boleh diperbaharui semakin mendapat permintaan tinggi di pasaran antarabangsa seperti Jepun dan Korea. Ujar Dato' Amar Awang Tengah ia merupakan peluang terbaik bagi industri perkayuan negeri untuk mengeksport pelet kayu sebagai biogisim. Tahun lepas eksport biogisim daripada pelet kayu Sarawak bernilai 23.1 juta ringgit iaitu peningkatan ketara dari tahun 2021 iaitu 427 ribu ringgit. Tambahnya Sarawak memberi tumpuan berterusan terhadap produk bernilai tinggi khususnya perabot, kayu kejuteraan dan biogisim bagi meningkatkan kemampanan industri perkayuan negeri. Datuk Amar Awang Tengah berkata demikian pada majlis penyampaian sumbangan derma tahunan Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu serok Pusaka dan Anak-anak Syarikat Pusaka kepada Persatuan Kebajikan Sosial dan Komuniti di Kuching. Tahun ini sebanyak 62 organisasi menerima sumbangan tersebut yang berjumlah RM284,000. Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak menerusi Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak SDEG akan memasang peralatan pemancar berteknologi terkini dikenali Multi Operator Core Network MOCN di setiap menara telekomunikasi yang belum dilengkapkan dengan peralatan berkenaan. Menterinya Datuk Julahi Narawi berkata usaha tersebut dilakukan bagi memastikan syarikat telekomunikasi menggunakan hanya satu set peralatan pemancar bagi memberikan perkhidmatan kepada para pengguna. Walau bagaimanapun jelasnya pemasangan peralatan telekomunikasi tersebut akan mengambil masa. Beliau menyatakan demikian semasa mengadakan lawatan kerja ke Kampung Selangking Semunjan. Tambahnya, meskipun penyediaan infrastruktur telekomunikasi di bawah tanggungjawab kerajaan pusat, namun kerajaan Sarawak telah memperuntukkan sebanyak 1.8 bilion ringgit untuk menaik taraf kemudahan telekomunikasi khususnya di kawasan luar bandar. Masyarakat Islam di Sarawak diseru untuk terus menanam sikap istiqomah dan sentiasa bersyukur atas nikmat yang Allah telah kurniakan. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junadi memberitahu masyarakat Islam di negeri ini sebaiknya mendekatkan diri kepada Al-Quran dengan membaca dan mempelajari isi kandungan supaya menjadi kairah ummah. Datuk Dr Abdul Rahman berkata ibadah di dalam Islam tidak sepatutnya terhad kepada fardu ain dan fardu kifayah sahaja. Malah kehidupan sebagai muslim sepatutnya diterjemahkan menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang berlandaskan kepada ilmu pengetahuan yang betul. Pada masa sama katanya amalan bermasyarakat, kehidupan berkeluarga dan usaha mencari rezeki dan semua aspek kehidupan yang lain haruslah sentiasa berlandaskan kepada ilmu pengetahuan yang kukuh. Datuk Dr Abdul Rahman berkata terdemikian pada program World Quran Hour Anjuran Pustaka Negeri Sarawak di Masjid Darul Hana Kuching Surah Al-Ihsan yang bermaksud manusia telah dipilih sebagai tema pada tahun ini dengan membawa maksud memanusiakan manusia ataupun humanizing the ummah dengan menjadikan Al-Quran sebagai panduan kehidupan Majlis tersebut disertakan dengan bacaan Al-Quran Surah Al-Ihsan oleh Johan Tilawah Al-Quran Negeri Sarawak 2023 Hadi Muhammad Syarkawi serta diterjemah oleh Mufti Negeri Sarawak Sahibu Samaha Datuk Kipli Haji Yasin. Program Lan Berambeh Sungke di Bandar Simanggang di Seri Aman boleh dijadikan sebagai landasan memperkukuh hubungan antara kaum. Timbalan Menteri Pembangunan Bakat Dato Francis Hardin Hollis berkata, program yang dimulakan sejak tahun lepas turut mengajak penyertaan dari kaum lain untuk sama-sama berbuka puasa. Datuk Francis memberitahu ia selari objektif program untuk memupuk kefahaman tinggi terhadap agama dan budaya sesebuah kaum. Dengan itu juga identiti Sarawak sebagai sebuah negeri atau wilayah yang aman dan harmoni akan dapat dikekalkan. Beliau berucap pada program Lan Merambi Sungke, Anjuran Majlis Daerah Sri Aman (MDSA) bertempat di tebingan Sri Aman. Hujan lebat yang turun pada lewat petang sedikit menjejaskan kehadiran orang ramai untuk bersama-sama ber buka puasa. Terdahulu Datuk Francis bersama ahli-ahli MDSA serta Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum mengagihkan bubur lambuk kepada orang ramai yang berada di sekitar tebingan Sri Aman. Sementara itu, di Miri, Petronas akan kekal teguh dan komited dalam melaksanakan inisiatif tanggungjawab sosial korporat untuk menyumbang ke arah kesejahteraan dan pembangunan masyarakat yang mampan. Pengurus Besar Kanan Petronas Cari Galis dan Berhad Anwar Ismail berkata walaupun perubahan besar berlaku di peringkat global, namun ianya tidak menghalang komitmen pihaknya untuk membantu masyarakat khasnya komuniti yang terjejas oleh wabak atau bencana. Beliau juga menyatakan pelbagai program CSR yang diaktifkan di seluruh negara hasil kolaborasi antara agensi kerajaan, sekaligus membuktikan bahawa matlamat dapat dicapai secara bersama, iaitu memperkasakan kehidupan pelbagai lapisan masyarakat, termasuk masuk di Miri. Beliau juga menambah Petronas juga telah menyumbang bantuan kepada mangsa-mangsa bencana alam seperti kebakaran dan banjir apabila ianya berlaku termasuk menyumbang bantuan kepada 80 orang mangsa kebakaran di kampung wireless Miri yang terbabit kejadian kebakaran pada bulan Mac lalu. Beliau juga memberitahu sempena dengan sambutan Hari Raya Minggu Hadapan pihaknya telah mengambil peluang untuk meraihkan 50 orang anak-anak terpilih dalam persiapan baju raya serta sumbangan ikhlas agar dapat memeriahkan lagi suasana perayaan mereka kelak sekaligus menepati visi organisasi yang mementingkan pembangunan insan. Lebih ramai rakan strategik di Pelawa untuk menjalankan kerjasama dalam program Cakna RTM menyantuni rakyat pada masa akan datang. Pengarah Penyiaran Negeri Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh berkata, penyertaan rakan strategik akan meringankan beban selain menjangkau lebih ramai penerima yang merupakan golongan sasar bagi program Cakna RTM. Dia berucap demikian pada program Drive Through at RTM 2023 yang berlangsung di tempat letak kereta RTM Kuching. Penganjuran program Drive Through at RTM 2023 yang merupakan program tahunan sejak 2021 itu bagi meiratkan hubungan antara kaki tangan RTM Sarawak, jabatan-jabatan di bawah Kementerian Komunikasi dan Digital bersama rakan-rakan strategik. Program tersebut juga disokong oleh Astana Negeri Sarawak, Tabung Baitul Mas Sarawak dan beberapa rakan strategik RTM iaitu Raya hasan dan rahmat dan sarabif pada program itu, kira-kira lebih 100 buah kenderaan, motosikal dan orang awam di sekitar Bandaraya Kuching turut singgah ke pekarangan RTM untuk memeriahkan program tersebut. Sementara itu, seramai 25 orang asnaf diraikan pada program Kamek Sayang iaitu program tanggungjawab sosial korporat Sarawak FM yang berlangsung di foyer RTM Kuching. Sumbangan disampaikan oleh Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Muhammad Razi Sitam. Sumbangan diberikan merupakan dan duit raya dan barang keperluan asas bagi persiapan menyambut hari raya kelak. Penerima yang tadi daripada golongan orang kurang upaya, fakir miskin, ibu tunggal, warga emas dari beberapa buah kampung di sekitar Kuching. Tur diadakan tazkirah oleh Ustaz Sarbini Dahlan dan diikuti solat maghrib isyak dan tarawih berjemaah. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Kita kembali bersama dia di Angkasa Puri. Dia, silakan. Baik, terima kasih Buma langsung dari Sarawak.